Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, bertemu sekali lagi dalam Kaffa Shop Channel untuk modul kita buat website bersama Kaffa Shop. So, sekarang adalah episod 2. So, untuk video lepas kita recap balik kita ada buat satu installation XAMPP, kita install Git Bash, kita install Composer dan kita perkenalkan kepada VS Code, kita punya editing application, and then kita buat satu database VP network dan kita pakai Laravel 8. Dan next untuk video kali ni, untuk episod 2, kita nak perkenalkan tentang controller, middleware, model migration dan juga kita nak buat satu create system, authenticated system. So, apa function controller ni? Controller ni function dia untuk kita jadikan sebagai penghubung antara website kita dengan apa permintaan kita. Contohnya macam kita buat dekat sini kalau kita pergi dekat localhost VP network public, kita pergi ada link kat belakang dia, contoh server. Kita buka macam tu kan. Server. So, server, perkataan server ni dia akan hantar kepada kita punya controller dan controller kita akan baca page mana yang nak kena buka. So, itu adalah function controller lah. Maksudnya dia control kita punya website. So, ini kelebihan Laravel yang dia buat satu orang kata apa tu, connection system yang mana hacker susah sikit lah nak hack benda ni. Kalau pakai website biasa, PHP biasa, kita boleh download file tu. Kita boleh dapatkan file orang punya website. Kalau dia orang tak pakai sistem MVC lah, model, view dan controller. So, sekarang Laravel menggunakan sistem MVC, model, view, controller, MVC. So, model, view, controller. So, sekarang dalam Laravel ada model, ada view punya sistem dan ada juga controller. So, view adalah simpanan untuk kita punya segala HTML, segala kita punya PHP lah, kita punya design website tersebut. Dan juga kita nak cerita pasal middleware. Middleware ni adalah salah satu sistem yang mana kita nak separate kan antara orang tak login, orang yang dah login dan juga admin yang login. So, middleware adalah pembahagi antara tiga-tiga benda ni. So, kalau korang next korang buat projek nanti, yang tak login pergi ke mana, yang login pergi ke mana, yang admin pergi ke mana, yang dealer pun pergi ke mana. Terpulanglah korang nak buat berapa banyak middleware. So, dalam video kali ni, dalam buat website bersama Kaffa Shop kali ni, kita nak tunjuk buat dua sahaja antara user dan juga admin dan juga orang yang tak login. So, untuk model adalah yang ketiga ni kita tengok untuk model. Model ni adalah penghubung kepada database. Penghubung kepada database. Di mana kalau database kita buat satu table nanti, kita akan buat satu table dalam database tu. Dan model ni digunakan untuk menghubungkan connection antara database kepada website. Dan juga kita nak tengok migration. So, kalau contoh website-website yang sebelum ni kita pakai framework yang sebelum ni, integration antara database dengan website tu, kita kena buat manual. Kita kena add table. Macam contoh kita buka dekat localhost, phpMyAdmin. Kita buka dekat phpMyAdmin. Saya tak ada link tu. HTTPS. So, kita kena pergi dekat kita punya VP network. Dekat sini kita kena create table manual user contoh kita kena buat. Sebelum ni macam tu. Kita buat table user manual contoh. Lepas tu untuk pengguna Laravel, dia ada sistem yang bila kita type, dia buatkan table untuk kita dan dia migratekan table untuk kita. Itu bagus Laravel ni. Kemudian selepas kita tahu semua benda tu, kita akan buat satu authenticated system lah. Macam contoh sekarang, kalau korang tengok, kalau kita pergi dekat login sekarang, tak ada apa tak boleh. Sebab dia tak ada sistem tu lagi. Akan nanti kita guna kod tu dan kita akan wujudkan perkataan login dan register dekat atas ni. Okey, so macam mana nak buat? Kita pergi kepada kita punya VS Code. So, ni kita dah set up tadi kita punya environment. So, nanti controller dia akan simpan dekat dalam app.
dan dia pergi dekat HTTP, dan dia pergi dekat controller. So semua controller yang korang nak buat akan berada di sini. Kemudian kita tengok model. So semua model yang menghubungkan database tadi akan kita install dekat sini. Kemudian adalah database migration tadi, dia akan simpan dekat database app, database dan juga migration. App pula dah. VP network to directly, database dan juga migration. So dekat sinilah kita akan buat table tersebut. So macam ni dia buat name, email verify, add, password. So bila kita migrate kan, table ni lah yang dia akan buat. Kalau kita nak tambahkan lagi boleh juga. Nanti dia akan migratekan benda ni. Contoh kita buat satu role. Kita buat role kan. Nanti kan ada admin, ada user. So nanti kosong sebagai user, satu sebagai admin. Macam tu lah. Lepas tu kita buat dia punya default dia adalah kosong. So kosong adalah user lah. So kalau korang nak buat macam ni pun boleh. Kemudian kita pergi dekat public. So public adalah tempat simpanan korang punya CSS, CSS Bootstrap ataupun korang punya JavaScript lah daripada Bootstrap. Itu kita akan bahas lanjut dalam video-video akan datang bila kita set up template untuk kita punya website. Untuk video kali ni kita just nak buat authenticated system. Dan juga bila kita tengok views dekat sini, views ni yang dibaca adalah welcome. So kita tengok dekat root Bila kita tengok dekat route, kita type benda ni, palang ni, dia akan pergi dekat welcome. So function dia pergi dekat welcome. Welcome ni bila kita tekan control, dia akan pergi dekat welcome.blade.php, file views tadilah. So kalau ni kita contoh kita letak dekat sini home login. Ni tak ada perkataan Laravel tadi, mana yang besar tu ini perkataan Laravel. Okay, kita tukar kat sini je lah. Canva Shop. Dekat documentation ni nanti akan jadi Canva Shop. So documentation ni akan jadi Canva Shop nanti tu dia dah bertukar. So dekat sini kita akan ubah kita punya views So ini kita punya website. So tengok dekat sini ada bahagian yang login dengan register. Sepatut ada kat sini tapi dia tak aktifkan sebab kita belum install. So saya seronok pakai VS Code ni, dia ada terminal dekat sini. So korang tak perlu pakai Git Bash, korang tak perlu pakai CMD. Korang directly dekat sini saja. So clear. Okay, apa Okay, so saya dah cover controller, middleware. Middleware sama, dia akan duduk dekat bahagian HTTP. Sini tadi kita tengok controller, dia akan duduk dekat middleware sini. Tapi dia tak kacau sangat pun, dia just penghubung antara yang login, tak login dan juga admin. So bila kita tulis dekat sini, contoh kita tulis Google. Ini kita punya function root kita. Kalau kita tulis /Google, dia akan pergi dekat website tersebut. So, tadi kita tulis Google tak dapat. Tapi bila dia baca sini, dia akan pergi kepada page tersebut. Tapi kita tak akan pakai sistem ni kita akan pakai sistem controller. So nak type controller nanti, kita akan pakai sistem controller tu sendiri. Contoh kita buat satu controller nanti, front end controller, kelas index. Contoh index. Untuk kat sini kita buat contoh je lah kita buat contoh PHP artisan make controller. Sebelum tu kita buat folder dulu dekat dalam controller. Kita letak untuk front end untuk user luar, bukan admin punya controller kita buat untuk user luar punya controller. So ni kita padam balik, kita boleh ambil. Kita save dulu, make controller front end. Ni folder bila kita buat PHP artisan make, sekarang kita nak suruh artisan ni buatkan kita punya controller.
Lepas tu pergi dekat folder mana. Kalau tak ada folder, korang tak perlu type lah front end tu. Sebab tadi kita buat controller dan kita buat dekat folder front end dalam controller. So kita nak type front end controller. Jangan salah eja Bila salah eja korang kena pakai ejaan yang korang salah tu. So enter. Dia kata controller created successfully. So dalam front end ada dah front end controller. Ni yang kita nak. So front end controller dia dah menghubungkan dengan controllers yang asal data ni. Data ni kita tak pakai. Kita hanya nak pakai inilah supaya connection kita lebih smooth lah. Orang kata lebih terkawal. Okey, so dekat web tadi kita aktifkan balik. Kita pergi dekat front end kelas front end. So kita boleh pilih kat sini. Ni. Pilih kedua. Front end controller. So dia automatic addkan file mana yang kita nak pakai. So dia nak pakai add HTTP controller front end. So add HTTP controller front end. So dalam front end controller. So dia nak pakai file ni. Dan kita pergi dekat dia punya kelas. Kelas apa ada dalam dia? Kita nak pakai kelas index. Kelas index. Kalau korang tahu Laravel punya sistem, dia akan baca macam ni lah. Lepas tu dalam ni kita nak buat function. Function kita adalah index. Tak ada apa-apa data. So sekarang ni, tadi dia nak munculkan view untuk welcome kan. So sekarang controller kita menghubungkan kepada front end. Kelas dia adalah index. So index ni korang copy. Korang tadi nak buat pun boleh. Copy dan paste. Lepas tu page apa yang kita nak timbulkan. Kita nak timbulkan page welcome tu tadi. So konsep dia macam ni. Kalau orang dapatkan file web ni, terus dia tahu pergi ke mana. So tapi kalau korang pakai controller daripada route ni sendiri, dia akan pergi pula kat satu lagi file, membuatkan orang susah sikit lah nak hacking. Okay. So dia pergi dekat front end controller, class index. So index dia pergi dekat return view welcome. So kalau kita pergi dekat sini, Google tadi tak ada dah. Dia dah padam dah. So bila slash sahaja, saya dapat balik saya punya view. Okay. Settle dekat sini. So kalau contoh kita buat satu dekat sini, dia nak returnkan view contoh. Kalau view contoh dia tak ada. Ada error sebab view contoh tak jumpa. Macam mana nak uruskan benda ni bila isu ni keluar? So kita pergi dekat resources tu tadi. Tak apa, kita padam semua. Kita pergi kat resources, kita pergi kat view, ni ada welcome kan. Kita add satu lagi. contoh.blade.php. So dalam ni kita tulis hello world. Ni standard lah. Kalau orang buat website mesti dia akan guna perkataan ni. So bila kita buat satu folder tu, hello world, dah keluar. Wajib bila korang pakai Laravel, bila korang nak buat views untuk PHP, wajib ada blade.php. Tak ada ni, tak jadi Kalau contoh kita buat tak ada blade, tak ada perkataan blade ni, dia tak mencari file tu. Ni mungkin kebetulan kena lah, tapi selalunya dia takkan dapat. Ada kelemahan bila kita terlupa untuk letak blade, nanti bila kita pakai CSS, custom bootstrap apa semua tu, dia takkan dapat baca. Dia takkan dapat baca korang punya korang punya theme, korang punya orang kata apa, tema untuk website tu. So dia takkan dapat baca. Okey, so contoh. Ini contoh tadi kita padam je lah, sebab kita tak pakai pun ni. Move to recycle bin. Yang ini welcome. Kita patah balik. Okey. So kita pergi balik dekat kita punya welcome. Dan next yang kita janjikan, kita nak buat untuk authenticated system. So sini kita boleh pakai Composer. Okey, kita dah nak start untuk buat authenticated system. So Composer kita require ke kalau tak silap. Require Laravel UI. Require ke required? Require kot. Saya clear dululah bagi korang tak keliru punya atas. So Composer require Laravel UI. So
So Laravel ni adalah GitHub dia, dan juga UI ni adalah dia punya sistem lah. So enter saja. So dia akan installkan kita punya UI system lah. Okey, dah berjaya publishing complete. So maksud bila kita pergi dekat okey, belum lagi. Kita kena buat satu lagi, PHP Artisan UI out. So ini korang kena type PHP Artisan UI. Ini kita nak aktifkan kita punya authenticated system tadi. Okay, so authentication scaffolding generated successfully. So tadi korang nampak kan ada pergerakan file. So sekarang dekat controller dah ada perkataan off ni. Folder off ni dia ada confirm password, dia ada login forgot password, login controller, register controller. Lepas tu inilah macam-macam lah ada dah ni. So ni saya tak akan bahas banyak. Kita direct clear. Okey, sekarang ni dia dah timbulkan dekat sini. Tadi ada satu je. Sekarang dia dah keluarkan. Bila korang pergi dekat home nanti dia akan tunjuk korang perlu login. So ini kita just import class lah. Dia akan pakai Illuminate, Support, Facade dan Out. Ni file-file dia lah. So kita save. Okey, so bila kita refresh kita punya Laravel ni tadi, akan ada login, register. So dekat sini bila kita klik login dan kita klik register, dia akan timbulkan lah form-form untuk kita register. Tapi nampak tak cantik. So next kita perlu dapatkan Bootstrap. Kita punya, apa tu nama dia? Tema yang kita nak pakai. So kita pergi dekat Bootstrap. Korang type je get Bootstrap. Korang pergi dekat docs ni, dokumen. Lepas tu korang ambil dia punya ini. Inilah. Korang ambil dia punya code. Korang ambil dia punya code. Korang pergi dekat korang punya login. Home ke? Layout. Okay. Tengok bila korang pergi dekat sini, dekat mana Bootstrap tu kita nak letak, kita boleh pergi dekat login ni. Buka auth, login. Dia kata extend layout apps. So kita buka file dia. Apps tu, inilah file untuk app bleed.php. Ini dia punya main lah, dia punya main. So korang letakkan dia punya style tu tadi dekat dalam ni. Ini padam pun tak apa ni. Integrity anonymous ni. Kalau korang nak pakai pun boleh, tapi saya suka padam ni. Panjang-panjang buat apa. Okey. So kita dah dapat kita punya CSS untuk Bootstrap. Kalau korang nak type sendiri pun boleh. Lepas tu saya nak ambil dia punya script. Saya nak ambil dia punya script dekat Bootstrap ni, standard Bootstrap. Saya akan letak dekat bawah sekali sebelum body habis. So saya padam dekat integrity sampai anonymous. Save. Okey. So bila kita refresh, kita dah dapat template yang cantik untuk kita punya login dan register punya sistem. Okey. So habis part kita dapatkan UI. So apa lagi? Apa lagi kita buat? Kita perlu importkan kita punya database. Tadi dia dah bagi kan. Kita dah buat satu dalam ni. So kita padam lah. Nanti pening pula korang banyak-banyak ni. Panjang sikit video kali ni. CoverShop buat video panjang untuk ajar korang. So database migration user. So kita kena importkan benda ni masuk dalam kita punya database. So PHP Artisan migrate. PHP Artisan migrate. So dia dah migrate table, dia dah migrate password reset table, personal access token table. So kalau kita refresh dekat database ni, dah masuk semua Okey. So dah masuk semua. So kita terus boleh register. Contoh dekat sini CoverShop lah kita buat.
So kita pakai Kavashop, kavashop@gmail.com, password kita pakai Kavashop. Okey, register. You are login dan kita dah berjaya untuk kita punya authenticated system kita. Okey, so puas hati untuk video episod 2 kita dah buat satu authenticated system untuk kita buat register dan login. So dekat sini kalau kita log out pun boleh kita log out dan kita log in. Tak payah susah-susah kita nak buat authenticated system. Payah nak sebut authenticated authentication. Okey, so login. Settle. Easy task untuk buat login punya sistem. Kalau contoh kita masukkan apa yang tak ada atau salah password, dia akan terus error. Dah, tak payah susah-susah. Nanti kita just tukar template dia je. Okey. So, sampai situ saja untuk episod 2 kali ni. Kita bertemu lagi untuk episod akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.